ulumihi fid daraini amin kita masih lagi di bab yang keenam iaitu dalil syarak bukan hanya al-Quran dan sunnah ya Ustaz Mahathir masukkan untuk menghilangkan kekeliruan dalam fikiran sembangan umat Islam yang mana mereka menyangkakan hanya Quran dan sunnah sahaja yang menjadi sumber syariat kita padahal selain daripada Quran dan Sunnah bahkan difahami daripada Quran dan Sunnah ada sumber-sumber syariat yang lain kita telah selesai menerangkan sumber syariat yang namanya ijma iaitu kesepakatan para ulama mustahidin dan kita masih lagi dalam rangka menghuraikan sumber syariat yang dinamakan sebagai qiyas iaitu pemakaian hukum sesuatu yang ada nas yang ada dalil dipakai hukum itu kepada sesuatu yang lain yang mana sesuatu yang lain ini tidak ada dalil kenapa dipakaikan hukum itu kerana asas hukumnya sama ha, dinamakan sebagai illah maka rukun kias ini ada pertama namanya al-aslu asal iaitu perkara yang ada dalil tadi yang kedua hukumul asli apa hukum asal tu adakah wajib adakah haram Kemudian al-far'u cabang ya. Cabang tu maknanya satu perkara baru yang tak ada dalil yang direct daripada Quran hadis tapi kita nak tahu hukum dia. Dan yang rukun yang keempat namanya illah iaitu asas kepada hukum tu apa dia. Ha, kerana ini adalah rukun yang paling penting kalau tidak dapat dikenal pasti illah tak akan berlaku kias. Dan kalau illah itu hilang hukum juga hilang. Kalau illah itu kembali, maka hukum itu kembali. Ha, kaedah dia adalah al-hukmu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adaman. Hukum itu dia berpusing-pusing, maknanya ada atau tak ada mengikut kepada illah dia. Ada illah, ada hukum. Tidak ada illah, tidak ada hukum. Setiap daripada rukun yang empat ini dia ada syarat. Ha, kalau yang pertama al-aslu, yang asal itu syarat dia adalah janganlah dia boleh menjadi cabang kepada asal yang lain. Macam syarat sah uh, jadi uh, kita tu berjamaah. kita ikut imam yang mana syarat imam tu janganlah imam tu pula dia jadi makmum pada orang lain. Dia sendiri tengah jadi makmum pada orang lain. Kita niat jadi jadi makmum dia. Ha, jangan Ha, tak boleh imam kita tu sedang jadi makmum kepada orang lain. Terus ikut imam dia lah. Kenapa nak jadikan dia imam sedangkan dia makmum? Jadi kalau kita nak berjamaah, kita niat ikut yang jadi imam dia lah. Ha, jadi sama di sini. Kalau kita nak kias, kias kepada asal. Jangan kita kias kepada satu perkara yang dia juga cabang kepada asal yang lain. Kita terus direct saja. Contoh. Misalnya ada orang mereka satu minuman, tak apa nama dia. Jadi minuman ini kalau diminum memabukkan. Jadi kita kata ah uh, apa ni? Minum minum ni adalah haram. Kita kias kepada minum nabis. Nabis ni adalah peraman yang dibuat daripada tamar. Sedangkan hukum haram minum nabis tu kias kepada haram minum wine. Khamar. Yang ada dalil jelas dalam Quran hadis adalah tentang minum khamar. Hukumnya haram. Jadi kalau kita nak tahu minuman ni apa, apa hukum dia, kita terus kias kepada khamar. Jangan kita kias kepada cabang dia. Sebab Nabi tu hukum dia haram dia dengan jalan kias. Dia sendiri sudah jadi macam kalau kita bagi analogi tadi, dia dah jadi makmum pada orang lain. Kenapa kita nak jadikan dia imam? Terus ikut imam dia lah. Ha, terus kias kepada khamar. Itu untuk syarat kepada rukun yang pertama iaitu asal. Untuk rukun yang kedua iaitu hukmul asli ya dia ada beberapa syarat pertama sebahagian ulama mensyaratkan hendaklah hukum itu sabit daripada Quran dan hadis baru kita boleh jadikan hukum itu sebagai asas untuk kita kias kepada perkara lain adapun kalau hukum itu sabit secara ijma yang itu sebagai ulama kata tak boleh kias. Kerana ijma' ni kesepakatan pada alim ulama. Tak tahu dalam perkara itu ulama semua fatwa sama. Jadi bila ijma' ada kalanya tak semestinya disebut apa sandaran ijma' tu. Bila tak disebut sandaran dia, tak diketahui ilah dia. Apa asas fatwa itu tidak diketahui. Bila tidak diketahui asas hukum tak boleh kias. Nah, ini pandangan yang pertama. Pandangan yang kedua mereka mengatakan boleh. Boleh kias. Kerana illah kepada hukum, asas kepada hukum tu, tak semestinya disebut secara jelas, boleh dicari dengan pelbagai jalan. Siapa yang belajar ilmu usul fiqh, khusus dalam bidang kias ni, dia ada satu tajuk dia panggil masalikul di illah. Jalan-jalan yang dilalui untuk kita kena pasti apakah illah sesuatu hukum. Ha, jadi guna jalan itu pun boleh kata mereka. Jadi kalau pun hukum itu sabit dengan ijma, masih boleh kias lagi. Itu syarat yang pertama. Syarat yang kedua. Hendaklah hukum itu boleh difahami. Akal kita boleh faham. Oh hukum ini di, di hukum begitu asasnya kalau begini. Ha, itu syarat dia. Kerana ada hukum yang akal manusia tak mampu untuk memahami apa asas. Sebab itu tidak berlaku kias dalam perkara yang ta'abudi. Ya. Ada orang salah faham. Dia kata tak ada kias dalam perkara ibadah. Urusan ibadah tak boleh kias kata dia. Yang boleh kias ni hanya urusan muamalat. Jual beli ke, sewa menyewa ke. Urusan-urusan biasa yang tu boleh kias. Adapun kalau urusan itu membabitkan ibadah, maka tak boleh kias. Ha, ini keliru. Dia bukan isu benda itu ibadah tak boleh kias, kalau bukan ibadah boleh kias, bukan. Isunya adalah, adakah perkara itu boleh dikenalpasti asas hukum dia, boleh kias. Kalau tak dikenalpasti asas hukum dia, tak boleh kias. Maka banyak perkara ibadah tak dikenalpasti. Bukan semua ibadah tak dikenalpasti ya. Banyak perkara ibadah tak dikenalpasti. Contohnya, bilangan rokaat. Kenapa semayang zuhur empat rakaat? Kenapa semayang subuh dua rakaat? Misalnya, sebab tu zuhur dah dua. Zuhur orang sibuk. Nak lunch, kalau bukan bulan puasa, nak lunch lagi, nak rehat lagi. patutnya zuhur empat rakaat, dua rakaat saja. jadi, tak ada. Tak ada, kita tak tahu kenapa Allah tetapkan zuhur empat, asal empat, isyak empat, tapi maghrib tiga, subuh dua, benda-benda yang macam ini yang tidak diketahui tak boleh nak dikias misalnya kenapa orang yang berzina disebat 80 sebatan Sementara orang yang kozah 80 sebatan kenapa tawah 7 kali kenapa tak memendai 3 kali kenapa tak tambah jadi 11 misalnya tak boleh ha, jadi benda-benda macam -benda -benda ni kalau tanya pun susah nak jawab lah ada seorang orang tanya dia kata ustaz Kenapa ya eh, kalau kita kentut kita ambil wuduk basuh muka semua basuh tangan. Padahal yang kentut tu kan jadi bontot. Kalau ikut logik dia, kalau kita kentut basuh bontot lah. Apa salah muka pula nak dibasuh? Yang kentut tu bontot. Nak jawab macam mana? Allah <tuh> yang suruh kita kentut bila solat di wa Kalau kamu nak, nak solat basuh muka, basuh tangan dan seterusnya. Ha, tapi kadang-kadang ada juga ustaz cuba-cuba jawab. Ha, kata dia bila kita kentut tu kan basuh muka sebab bila kentut yang malu tu muka. Ha, dia tak ada, dia tak ada kisah. Ya, yeah, muka yang malu. Ha, itu akal akalan jelah. lah. Ya, yeah, sebab buat katakan muka malu, tangan basuh juga. Ha, kepada sapu juga. Kaki basuh juga. Jadi tak boleh kias. Makanya bila kita tayamum, kita ikut sebagaimana yang telah ditetapkan hanya sapu debu di uh, muka dan kedua tangan saja. Kalau kira kan tayamum tu ganti wuduk, sepatutnya sapu ke. Debu dekat kepala sama. Ha, sapu lah debu dekat kaki sama. Kalau tayamum tu ganti mandi wajib, jenuh. Bergolek atas debu. Nak bagi kata, kan kalau mandi wajib, kena katakan air. Ha, jadi saya ni tayamum kan nak ganti mandi wajib. Tak, tak ada. Dia tidak ada kias macam itu. Ha, kerana ia termasuk dalam perkara ta'abudiyah dia panggil kita lakukan semata-mata menzahirkan kehambaan Allah suruh kita buat. Tetapi ada perkara-perkara ibadah juga diketahui ilah dia. kalau yang bukan ibadah tu dah jelaslah macam haram minum arak kerana memabukkan. Jadi mana-mana minuman yang walaupun tidak dinamakan arak tapi sama kesannya memabukkan jadi hilangkan maka hukumnya haram. kias kepada minum arak jadi kalau satu orang potential legal heir, dia ni berpotensi jadi waris. Tiba-tiba dia membunuh orang yang dia sepatutnya warisi. Bahkan dalam mazhab syafi'i, tak mesti dia bunuh dengan sengaja. Kalau dia sebabkan kematian orang tu pun, misalnya dia memandu kereta, menyebabkan aksiden. Jadi ayah dia yang dalam kereta sama dengan dia meninggal. Nah, dia tak dapat. Kerana dia menyebabkan kematian ayah dia. Dan jadi sulqatil. Orang yang membunuh, dalam mazhab syafi'i sengaja atau tak sengaja tidak boleh mewarisi apa elah dia dapat dikenal pasti iaitu kalau dibenarkan mewarisi maka membunuh menyebabkan kematian ini menjadi satu taktik. ya orang yang tak sabar nak dapat hati pesaka dia bunuh orang tu supaya dia cepat dapat hati pesaka tak dia akan diberitahu awal-awal kalau kamu bunuh kamu langsung tak dapat kalau kamu tak bunuh kamu dapat tapi lambatlah tunggu dia meninggal dululah sekarang kamu nak cepat dia ada kaedah malistaq jalan syaithan qabla awadhi u bihilmanihi siapa yang tergopoh kapah nak mensegerakan sesuatu belum waktu dia dia dihukum langsung tak dapat baik jadi yang tu jelas makanya kalau orang terbunuh orang yang bagi wasiat ha ni tak ada dalil jadi ceritanya kalau dia bunuh orang yang dia boleh mewarisi ni dia kawan dia kawan kalau kawan dia mati tak boleh tak dapat faraid tapi ada kata kawan baik, dia pun buat wasiat, dia kata kalau saya meninggal, satu per tiga harta saya ni, saya nak bagi pada kawan baik saya. Rupanya kawan baik-kawan baik pun, harta punya pasal gelap mata. Dia pergi bunuh kawan dia, supaya dia dapat wasiat tu cepat. Maka apa hukum? Adakah dia masih boleh dapat wasiat? Dari segi nas Quran hadis, tak ada sebut. Tapi ulama' kias kepada yang membunuh waris tadi. Ya, kerana asasnya sama. Sama-sama gopoh nak mencepatkan sesuatu sebelum daripada masa dia, maka di, diharamkan. Sadar di zari'ah. Menyekat jalan daripada orang buat benda salah untuk dapat hasil. Kadang-kadang ibadah juga dikias. Kerana diketahui asas dia. Contohnya, uh, talafus bin niyah untuk solat. Talafus bin niyah ni, kalau bahasa orang Melayu senang faham, usalli. Ha, kan kita biasanya uh, usalli fadl jumaati rakaatani ma'muman ma lillahi ta'ala. Nah, ha, itu sebenarnya bukan niat. Sebab niat rukun qalbi dalam hati. Tak ada bunyi, niat tak ada bunyi. Yang bunyi tu takbir. Ya, takbir rata ihram tu rukun juga. Itu rukun qauli. Rukun pertuturan. Bunyi ya. Allahu akbar. Jangan takbir tak bunyi ya. Rukun qauli kalau tak bunyi tidak sah ya. Yeah. Sekurang-kurangnya so, mampu didengar oleh telinga dia sendiri dalam keadaan biasalah. Nah, dalam keadaan misalnya ada orang buat piling, dia tak dengar sebab piling tu, dia tak mengapa. Maksudnya kalau suasana biasa, telinga dia pun tak peka, Allahu akbar. Dia boleh dengar. Memadai. Tapi kalau niat dia rukun qalbi, so tak ada bunyi. Hanya lintasan dalam hati dia bahawa dia sembahyang jemaah dua rakaat ikut imam kerana Allah Ta'ala atau jadi imam kerana Allah Ta'ala yang talafus itu hukumnya sunat kenapa sunat? Nabi SAW tak ada pun dalam hadis tak ada berkata Nabi SAW sebelum salat Nabi Muhammad SAW tak ada kenapa ulama' berfatwa kata sunat ayat ah, ini kita nak cuba faham eh? bukan kita nak jadi mufti tapi seorang tanya kita faham kenapa ulama' berfatwa demikian ada orang dikomplain bahkan saya pernah Uh, lihat sesetengah orang dia ke sana kembali ceramah dia nak bagi tahu kat orang usali itu bid'ah. Jangan usali. Usali itu bid'ah Nabi tak buat. Nak faham kenapa dalam keadaan Nabi salam tak usali para ulama memfatwakan bahawa hukumnya adalah sunat. Pertama kias kepada lafaz niat dalam ibadah puasa dan dalam ibadah haji. Dalam ibadah haji misalnya ah dawai uh, nabaitul hajjah saya niat untuk buat haji wa tu bihi dan saya berihram dengan sebab haji. Ihram ni maksudnya maharamkan. Selepas so, tu kita panggil takbiratul ihram. Takbir kita tu bila sembahyang maharamkan perkara yang asalnya halal. Sebelum kita takbir nak makan boleh nak bersembang boleh ya. Yeah. Nak minum boleh. Tapi once kita takbir mana boleh makan minum, boleh mana bersembang lagi tengah solat. Jadi mengharamkan perkara-perkara begitu juga kita ihram haji misalnya pakai wangian tak boleh ya pakai pakaian berjahit tak boleh ya bersama dengan isteri tak boleh padahal sebelum kita niat ihram perkara itu masih boleh kita buat ha, itu makna ihram jadi Nabi SAW alaihi tutur lafazkan begitu juga Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bertanya kepada isteri baginda ada apa makanan tak di rumah jadi jawab isteri Nabi SAW tak ada apa-apa nak makan. Jadi Nabi SAW pun melafazkan niat bagi dia, bagi dia berkata, saya kalau begitu saya puasa. Ha, jadi ulama melihat, ibadah ini perlu kepada niat. Innamal a'malu bin niat. Hanya amalan itu dinilai dengan niat. Jangan salah tafsir ya. Ada seorang dia tafsir terbalik pula. Kita nampak dia tak semayang pun. Kita tanya, eh bang, kau tak semayang ke? Eh dah, kata dia. Ya, eh, tak nampak pun. Daripada orang takbir sampai nak habis waktu, tak nampak kau semayang pun. Dah, aku pakai niat. Kata dia. Boleh pula semayang pakai niat. Apa tak boleh? Dia kata, Nabi sendiri, -sendiri bersabda, innaman akmal lubin niat. Hanya senyap amalan dengan niat, kata dia. Oh, ini mengelak lah. Orang macam ni elok. Kita jemput dia datang rumah. Buat jamuan sikit. Bagi dia pinggan kosong. Abang niat nak makan apa? Abang nak makan nasi kandar, niat nasi kandar nak makan laksa, niat laksa, kau orang ajar kata dia. Kau oh. jemput aku, kau hidup dengan aku. Oh tadi semayang boleh pakai niat. Kau makan kena betul-betul. Jadi bukan maksud inaman amal lebih niat tu tak payah buat. Maksudnya dinilai pahala tak pahala ya, itu diterima oleh Allah berdasarkan niat. Jadi kalau niatnya tu kerana Allah Ta'ala ada nilai pahala. kalau niatnya tu kerana nak tunjuk pada orang tak ada nilai pahala. Jadi amalan itu dinilai berdasarkan niat. Bukan tak payah beramal, hanya niat saja tidak. Jadi sama-sama amal yang perlu kepada niat, maka sama-sama boleh dilafazkan. Itu sebab ulama kata sunat pertama kias. Yang kedua, kerana yang wajib adalah niat. Kalau langsung tak ada niat, Allah Akbar kosong hati. Hanya tiru-tiru saja. Orang Allah Akbar, kita pun Allah Akbar. Tak ada pun niat semayang, tak sah. Ha, jadi yang rukun sebenarnya adalah yang dalam hati itu. yang yang usani itu, kalau tak usani pensah ah ha, ada orang fikir eh, tadi aku tak usani tak apa kan? tak apa jadi jangan kau tak niat dah ha jadi yang wajib yang rukun adalah niat maka melafazkan itu biasanya membantu kepada niat bagi kebanyakan orang kalau di mudah sikit dia nak datang hadir hati dia tu jadi sesuatu yang membantu kepada yang wajib, maka sunat. Jadi kita ubah sikit. Kadalah satu orang, dia memang kalau dia tak usanli, dia tak boleh niat. Macam mana sekalipun kalau dia tak usanli, dia tak boleh niat. Untuk dia jadi wajib. Usanli itu jadi wajib bukan sebab asal, tapi berdasarkan kaedah, ma wajibu illa bihi fahuwa wajib. Apa satu perkara yang tak sempurna kewajipan kecuali dengan dia, berubah perkara itu jadi wajib yang wajib dia niat. Tapi dia ni kalau tak usali dia tak ada niat. Ha, maka untuk dia wajib tapi jaranglah eh. Boleh je kita niat tanpa usali. Dan kalau sebaliknya. Ha, orang tu kalau dia tak usali elok je. Allahu akbar. Niat dia okey. Usali dia tak ada niat. Maka untuk dia tak boleh usali. Jadi yang ulama hukum sunat ni berdasarkan umum. Ya, kebanyakan manusia kalau dia usali membantu memudahkan dia niat dan kias kepada niat dalam haji lafaz niat haji dan lafaz niat puasa. Alhamdulillah. Seterusnya, so, ilah tu mesti boleh didapati. Ini berkaitan dengan ilah boleh mesti boleh didapati pada farak, pada cabang. Kalau ilah tu khusus pada asal saja, maka tak bolehlah nak dikiaskan. Contoh, eh, ilah kenapa kita boleh qasar solat. Solat yang empat boleh jadi dua, adalah kalau kita tu musafir. Ataupun, harus kita tu uh, tak berpuasa kalau kita musafir. Maksudnya, sebelum daripada subuh lagi, kita tu dah status kita musafir. Bukan dah siang baru kita musafir ya. Ha. Eh? Maknanya sebelum pada subuh tu memang status kita musafir. Jadi hari tu kita tak puasa, harus boleh. Jadi illah bolehnya tak berpuasa. Demikian illah bolehnya yang 4 rakaat jadi 2 adalah safar. Hikmah dia adalah untuk menolak kesukaran. Kerana orang musafir ni biasanya dia susah nak berpuasa banding dengan kalau dia tak musafir. Orang musafir ni dia agak susah nak sembahyang 4 rakaat berbanding kalau dia tak musafir. Tetapi illah tu adalah safar. Dan safar ni hanya ada pada musafir. Jadi tak bolehlah kias kepada orang oleh uh, kerana dia bekerja, uh, kerja pun berat kalau nak nak puasa susah. Tak ya puasa Ah uh, tak boleh kias begitu. Ataupun uh, dia kerja berat ni kalau nak semayang 4 rakaat susah semayang 2 je lah sebab dia jenis jenis kerja orang pun ikat simen dia tak boleh kias kerana ilahnya adalah safar dan safar hanya ada pada orang musafir baik hikmah betul hikmah adalah untuk uh, menolak masyakkah iaitu ke, kesulitan baik seterusnya hukum asal itu syaratnya janganlah dia termasuk perkara yang khususiyah. perkara yang memang ada dalil menunjukkan bahawa ianya adalah khusus. Kalau dikiaskan, maka akan bercanggah dengan dalil. Misalnya, khususiyah Nabi SAW bagi dia dibenarkan mempunyai isteri lebih daripada empat orang dalam satu masa. Dan diharamkan berkahwin dengan balu baginda. Mana ummahatul mukminin, isteri-isteri baginda. Kalau orang lain, kalau suami dia dah meninggal, habis iddah, boleh dia orang lain nak kahwin dengan janda atau balu dia, tak ada masalah. Ha, tapi untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam tak boleh. Diharamkan sesiapa pun berkahwin dengan isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas kewafatan baginda, ya, eh, tak boleh. Baik. Kita nak kias dia kata, kata uh, isteri saya pun nak macam tu lah uh, Kias lah pada Nabi uh, Nabi pun kan isteri dia tak boleh Jadi lepas kalau saya meninggal Jangan siapa kahwin dengan isteri saya Itu tak boleh Tak ada kias di situ Ataupun uh, Nabi boleh je kahwin lebih pada empat uh, Saya dah cukup kota ni tak apa kot Tambah seorang lagi jadi lima Tak boleh Kerana itu dah sabit dalam dalil Khusus untuk Nabi SAW uh, Contoh yang lain misalnya Nabi SAW pernah bersabda Man syahidah lahu hasbuh Secara umumnya untuk jadi saksi yang diterima penyaksiannya Kena ada dua saksi Tapi untuk Khuzaimah Itu sahabat Nabi Nabi SAW bagi satu keistimewaan Iaitu kalau Khuzaimah yang bagi penyaksian Cukup dengan penyaksian Dia seorang dah boleh diterima Tak perlu cari saksi yang kedua ha, Boleh tak kita kias Kita kata oh, Khuzaimah tu Nabi SAW kata begitu Sebab dia orang baik Maka kalau ada zaman kita ni orang yang baik Cukuplah dia seorang menjadi saksi, tak perlu sampai dua. Ya, jadi kata ulama tak boleh. Sebab itu khusus untuk kuzaimah seorang. Untuk orang lain, sabit dalil mengatakan bahawa kena ada dua saksi. Ini secara umum lah ya. Ada perkara-perkara memadai dengan satu saksi. Ha, tapi kebanyakan perkara, terutamanya melibatkan harta benda, dia kena dua saksi. Perkara yang sabit dengan satu saksi misalnya kelahiran. Kelahiran kan biasa bidang seorang yang tengok. tak perlu nak sampai dua saksi. Dia kata dia memang orang ni lahirkan bayi ni cukup lah. Ataupun grup yang tu hilal. Eh. nampak anak bulat Kalau ada seorang yang boleh dipercayai yang dia kata memang nampak anak bulat, dan boleh diterima penyaksian dia. Tapi secara umum kena dua. Habis dalam hadis ni Nabi Sallam kata kalau Khuzaimah seorang bagi penyaksian dah memadai kita kiaslah jawapnya tidak boleh. Kerana ini adalah khususia perkara yang khusus ya. Baik. Next insyaallah kita akan lihat pula apakah syarat yang perlu ada pada Faraun pada cabang. Tadi kita lihat syarat yang perlu pada asal dan hukum asal next apakah syarat yang perlu ada pada cabang mana perkara baru yang tak ada hukum tadi apa syarat dia dan apa syarat yang perlu ada pada yang illah itu penting supaya kita ni bila tahu tentang kias kita sewenang-wenang je kias itu bahaya bahkan ada orang sampai kias Allah dengan makhluk itu lagi bahaya dia kata orang apa dah? orang miskin pun ada rumah dah orang orang miskin pada apa PPRT takkan Allah Taala Tuhan tak ada tempat itu tak boleh kias ya, macam tu ya kalau macam tu orang perempuan pun boleh beranak ya kalau katakan kaum yang lemah ha, perempuan ni kaum yang lemah orang kata kalau perempuan yang lemah pun boleh beranak takkan Allah yang maha kuasa tak boleh beranak ai ha, berat <guluh> kalau kamu nak kias makhluk dengan Allah jahanam boleh bawa kepada kufur Maka maka itulah kita kena tahu apakah syarat-syarat untuk kias itu menjadi benar. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma syrah sudurana wa asin akhlaqana wa azim ujurana wa nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nataqaddabu bi nuri syamsika abadan abada. Allahumma kullana من ذل الْمَعْصِيَاتِ الى عز التوعه يا ارحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين امين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مسلمين سلام جمعات يعني الله سبحانه